العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه ولنا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى صراطك المستقيم وصل اللهم على سيدنا محمد حمدك نبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. الحمد لله syukur kepada Allah SWT, kita akan sambung pengajian daripada kitab Daftazani. Baik, berkenaan dengan Daftazani, kita akan tengoklah sebenarnya dia ada beberapa yang bab yang kita boleh cepat-cepat. Macam bab dipanggil misal tasrif, itu kita cepatlah. Kan dia macam misal tasrif madi, nasara. Eh, itu kita boleh cepat-cepat. Dan hari ini insyaAllah kita akan ambil masa sampai pukul 2 sikit. Itu kita baca banyak sikit. Dan kita akan cuba khatam pada bulan 4 lah. Bulan 4 dan bulan 4 kita akan terus baca apa qatru qatrun kita insyaallah. Baik, kita tengok kana musannif rahimahullah qala musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi bi ulumihi bi ulumi syekhina bi ulumikum fid darain amin qala wa amma awwaluhu al hamzah misl in fa'ala bi ziyadati al hamzati wan nun nahwu in qata'a inqita'an wa huwa li mutawa'ati fa'ala ay qata'tuhu fanqata'a. Tengok syarat tu ya, tengok apa syarat tu. Baik, walihadha la yakun illa laziman wa maji'uhu li mutawa'ati af'ala nahu asqaftu al-baba ay radattuhu fan saqafa. Baik. Dia kata di situ, maka bab yang seterusnya adalah apa yang di awalnya itu hamzah. Hamzah apa ni? Hamzah wasal lah maksud dia kan? Contoh apa? In fa'ala. Contoh apa? In fa'ala. Biziatil hamzati wa nun, dengan ditambahkan hamzah dan nun. Contoh in qata'a inqita'an. In qata'a inqita'an. Apa maksud in qata'a? Terputus kan? Terputus. In qata'a maksud terputus. Wahuwa limutawa'ati fa'ala. Dan ia iaitu wazan ini atau wazan in fa'ala ini. Makna dia apa? Untuk mutawa'ah fa'ala. Kita dah sebut makna mutawah, kena faham makna ter kan? Mutawah makna apa? Ter. Cuma makna detail lagi. Kita kata bahawa mutawah itu adalah menunjukkan kesan apa? Fi'il muta'di. Fi'il muta'di. Boleh? Macam contoh kan? Kita kata apa dia? Qata'ah kan? Contoh apa? Qata'ah. Qata'ah untuk kita lihat apa? Yang pertama, pelaku yang memotong. Boleh? Dan kemudian kita nak tengok kesan yang berlaku pada apa? Kita nak tengok barang yang dipotong. Boleh faham macam tu kan? Qata'a Muhammadun al-khashaba. Qata'a Muhammadun al-khashaba. Apa maksud dia? Muhammad memotong kayu. Boleh faham tu dipanggil fungsi guna kalimat qata'a. Tapi kalau in qata'a, maksud dia apa? Nak menceritakan kesan potong yang berlaku pada kayu itu. Tanpa melihat kepada siapa? Pelaku, fa'il. Apa? Macam contoh, fan qata'a al-khashabu, maka terpotonglah, iaitu berlakulah ataupun hasillah potong itu pada kayu. Maka itu dia makna mutawa'ah. Baik, dia kata di situ, maka dia digunakan untuk mutawa'ah fa'ala. Kalau in qata'ah untuk mutawa'ah apa? Fa'ala. Maksudnya, kalau fi'il yang muta'addi atas wazan fa'ala tanpa ada za'idah, baru boleh untuk kita nak mutawa'ahkan, itu maknakan dengan makna mutawa'ah ataupun makna ter dengan wazan in fa'ala atau wazan apa? In fa'ala. Nanti kalau contoh kita guna af'ala, nanti dia sebut kita guna apa? Af'ala. Boleh tak kita nak sebut mutawa'ah daripada af'ala menggunakan wazan in fa'ala? Jawapan tak boleh. Jawapan apa? Tak boleh. Kecuali ada beberapa hal ihwal, kecuali ada beberapa apa? Hal ihwal yang disebutkan nanti. Baik, sebab tu dia kata tu wahuwa limutawati fa'ala, maksudnya mestilah asal bagi apa in qata'a makna mutawa'ah daripada fi'il muta'adi atas wazan fa'ala. Nahu qata'tuhu. Nampak kan? Qata'tuhu fan qata'a. Nampak?
ولهذا لا يكون إلا لازما maka kerana ini tidaklah ia iaitu atau wazani fa'ala ini melainkan makna la lazim wa madihu li mutawaati af'ala nahwu asqaftul baba maka datangnya ia iaitu atau wazani fa'ala bagi menunjukkan makna mutawaah yang berasal daripada makna fi'il af'ala lahu contohnya asqaftu ya asqaftu al-baba apa maksud asqaftu al-baba ai radadtuhu maksud radadtu radda yaruddu mengembalikan asqaftu ha asqaftu apa dia asqaftu itu kan sebab asqaftu ezila asfaktu ezila asfaktu ezila asfaktu maka dia panggil apa asfaktu atau wazan af'al tu kan atau wazan af af'al tu maka dia kata apa kat situ asfaktu albab ay radatu itu saya kembalikan pintu ke tempat asal dia maksudnya kalau macam terbuka dia balik dalam keadaan asal iaitu tertutup fan safaqa fan safaqa ni dia panggil mutawaah daripada an safaqa an apa asfaqa asfaqa maka ini dipanggil juga adalah apa syaz adalah dipanggil syaz boleh wa az'ajtu ai ab'atu fanza'aja apa maksud az'ajtu saya jauhkan dia az'ajtu maksudnya apa saya jauhkan dia atau wazan af'ala dia maka datang mutawaah ha fanza'aja maka terjauhlah ia itu pun dipanggil apa dipanggil syaz kata di situ minas syawas nampak minas syawas suatu dia kata lagi wala yubna illa mimma fihi ilajun wa ta'sirun la yuqalu in karama wan ama wa nahwuhuma li annahum maybe wan adama ha antuk in adama ha ana in ama sa'ada taksyasha la yuqal oh ni ha betul antum betul in karama dengan in adama eh dia apa in an ama ni Allah sebab ama memang lazim mana boleh jadi mutawaah dia sebab dia kena cantik balik tak kita in karama dengan apa in okay eh, bagus juga kita selang ni kan ilang ya ah tak saya saya tengok nak baca dulu li'annahum lamma khassuhu bil mutawaah iltazamu ay yakun amru mimma yazharu asaruhu wa huwa al ilaju تقوية للمعنى الذي ذكروه من أن المطوعة هي حصول الأسر شوف dia kata di situ bahawa kalau nak buat apa makna mutawa atau wazan fa'ala kan atau wazan fa'ala tadi mesti syarat dia selain daripada yang kita sebut tadi adalah apa dia membawa makna ilash dia ada tu ilash apa maksud ilash iaitu yang dilakukan oleh anggota zahir ilash bukan maksud ilash perbuatan itu dilakukan oleh apa anggota zahir anggota zahir contoh apa qata'a qata'a dilakukan oleh perbuatan tangan daraba dilakukan oleh kaki contohnya boleh kalau tidak dilakukan oleh perbuatan yang zahir contoh apa dia perbuatan hati contoh alima kan ya a alima boleh sebut in alima boleh tak boleh in alama sebab dia itu bukan perbuatan yang apa daripada anggota zahir anggota zahir boleh dia kata lagi wa taksir dan mestilah ia itu jelas nampak kesannya jelas nampak apa kesannya pada maf'ulun bihi maka dia kata itu la yuqal maka kita tak boleh nak kata ha in karama tak boleh nak kata apa in karama apa maksud karuma mulia mulia ni apa hati dia mulia ni ha hati satu kalau kita termulia lah ya termulia in karama jelah lah benda apa asal dia tak apa jelah tak apa je tak apa jelah maka tak boleh untuk kita nak apa buat mutawaah daripada benda yang merupakan fi'il hati perbuatan hati
dan juga merupakan apa dia, kesannya tidak je, tidak jelas. Contoh in adama kan, in adama, adama hilang kan, terhilang, hilang hilang. Ada apa terlalu ni orang? Yang in adama, in idam, dibagi penggunaan tu tak fasih. Macam contoh dalam tajwidnya pun in Bahama kan, in Bahama, liman Bahama, liman Bahama itu kan apa Syekh apa Kofarwi Karok kan, dia kata. Dia tak boleh sebut apa, apa in Bahama. Mesti kalau nak sebut guna apa, istabhama. Dia guna istabhama. Itu kalau lazim. Bahama tu lazim. Mana istabhama tu lazim, in Bahama pun lazim. Cuma orang Arab tak pernah guna in Bahama. Boleh? Sebab dia tak ada apa, taksir dan juga air. Eh lah, show dia, itu penting. Umur kau pakai. Dia bukan tahu ni, Syekh Omar Bar, dia bukan Syekh Salah sikit. Kalau tawam tu yang lazim, dia buat istaf'ala. Tapi ada dia bagi syarat-syarat lah. Contoh nanti kan, macam dahroja. Dahroja menggolek kan? Mutawa'ah di bawah dahroja, boleh sebut? Intad, tak boleh. Mutawa'ah dia, tadah roja. Mutawa'ah, biasanya, badan pada wazan yang muta'addi, wazan dia apa? Muta'addi ni, dia ada wazan khusus yang membawa makna mutawa'ah dia. Boleh, kan Melayu ni, Alhamdulillah semua ganti ter dia. Jatuh, terjatuh. Sepak, tersepak. Alhamdulillah semua boleh bantik ter. Yang Arab bukan semua boleh buk ter lah. Bukan boleh semua boleh buk in-in kan. Dia pun ingat sama lah. Kalau tak terpaham dah. Tak terfaham tak boleh. Sebab dia mendahar, mendah hati kan boleh. Sebab apa dia? Sebab apa dia pun mensyaratkan sedemikian, iaitu apa dia? Mesti ada ilaj dan juga taksir li annahum. Kerana mereka, kerana mereka siapa ni? Sebab kerana mereka? Nuhah mana pula kan? Siapa ilmu apa kita baca ni? Ilmu apa? Sarfiyun, sarfiyun al-ibadi ulama sarf. Lama khasuhu bin mutawa'ah, apabila mereka mengkhususkannya, mengkhususkan apa? Nya tu, nya, mengkhususkan wazan infa'ala itu dengan mutawa'ah, maka iltazamu, mereka beriltizam an yakuna amruhu mimma yazharu asaruhu, bahawa mereka beriltizam, yakni mewajibkan bahawa mesti fi'ilnya itu adalah amruhu itu, maksudnya fi'ilnya itu apa yang terzahir kesannya. Boleh? Wahwal ilaj, dan iaitulah juga ilaj. Ilaj itu daripada perbuatan anggota zahir, anggota zahir. Untuk apa? Taqwiyatan li makna alladhi dhakaru, bagi mengukuhkan lagi makna yang telah mereka sebut itu, bahawasanya mutawa'ah ialah hasilnya asar. Hasilnya apa? Asar kesan. Boleh? Kan kita kata mutawa'ah adalah kita nak tengok kesan pada apa? Mufulumbi. Kalau benda tu nampak kesan, termulia nampak tu, benda dalam badan, dalam hati, boleh faham? Maka kita kata syarat yang sedemikian disyaratkan. Tapi kalau nanti pada wazan mutawa'ah yang lain, contoh tadah roja atau wazan istaf'ala yang berbuah mana mutawa'ah, dia tak disyaratkan dengan syarat macam ni. Di mana ilaj dan juga apa? Taksir. Ilaj dan juga apa? Taksir. Boleh? Jadi kita bagi kalau in Bahama tak boleh lah, sebab kita sebut mesti benda kalau nak buah tawazan if tawazan in fa'ala, mesti benda tu apa? Ilaj dia benda nota zahir dan juga apa dia? Benda ada taksir. Adapun kalau nak buat juga mutawa'ah atas benda yang apa? Mubaham ni, kita kena buat tawazan istabhama. Istabhama. Boleh? Itu yang disebutkan dalam syarah apa? Syarah apa kita baca? Kafrawi tu. Syarah? Kafrawi. Habis. Baca Pak Khalid yang seterusnya, ifta'ala. Wa ifta'ala bi ziyadatil hamzah wa ta' nahu ijtama'a ijtima'an. Ya. Wa huwa limutawa'ah fa'ala. Maksudnya ijtama'ah boleh juga dipanggil apa? Menjadi makna mutawa'ah bagi apa? Fa'ala. Bagi apa? Fa'ala. Nahu? Nahu. Jama'tuhu fajtama'a. Apa maksudnya? Jama'tu, saya kumpulkan. Ijtama'a, maka terkumpullah ia. Nampak itu? Baik.
Benda yang terkumpul zahir tak? Terkumpul zahir tak? Terkumpul zahir? Zahir lah kan? Ha, zahir itu zahir. Tak ada masalah lah. Baik. Lagi? Wal-ihtihaz nahu ikhtabaza ay ittihaza ittahaza al-khubza al-khubza. Apa maksud dia? Ittikhaz menjadikan ataupun memiliki. Ha. Menjadikan ataupun memiliki. Tapi ialah ambil memiliki di sini. Contoh apa dia? Ikhtabaza. Apa maksud ikhtabaza? Ha. Boleh kita kata ittakhaza khubza. Itu membuat roti. Menjadikan roti dia. Ikhtabaza Muhammad. Dia tengah ni ya. Dia tengah buat roti. Boleh? Menjadikan ataupun ikhtabaza tadi yang sebut apa mengambil di kedai ikhtabaza Muhammad ambil roti pun boleh undi uridan ikhtabaza boleh di mana fil baik ataupun fil kedai fil bukan boleh jadi kita bagi ikhtabaza boleh mana dua sama ada menjadikan ataupun apa mengambil itu mana yang kedua jadi mana pertama mutawa mana yang kedua apa dia ittikhaz yang ketiga boleh boleh ziyadati al-mubalalah fil makna fil ittasaba ay balagha wa talaga fil kasbi yakunu bi makna fa'ala baik dia kata di situ yang seterusnya makna yang ketiga makna mubalaghah yang ini kita dah masuk mengaji dah kan dalam abniyatul asma' wa af'al kan ini kita mengaji dah Zubair kata apa senang sangat ni kemah Zubair ni jadi kita gaji dah tapi tak apa lah kan baik makna atau wal ifta'ala juga boleh membuat makna mubalaghah pada makna melampau-lampau pada pada makna contoh iktasaba asalnya apa kasaba kan kasaba macam dia usaha sikit kalau iktasaba usaha yang bersungguh-sungguh boleh? So dia kata iktasaba ay balagha wattaraba dan melampau-lampau ittaraba fil kasbi ittaraba pun dibagi apa? Melampau-lampau juga pada menghasilkan barang yang dia nak boleh? Wa yakunu bi makna fa'ala lagi macam mana di sini? Jazaba jazaba wajtazaba boleh juga dia membuat makna fa'ala maksudnya apa? Pada wazan itu sama dengan mujarrad. Maksudnya wazan mazid sama aja dengan wazan mujarrad. Kalau kita kata jazaba pun tarik yang kuat, ijtazaba pun tarik yang kuat. Boleh? Habis. Lagi. Boleh makna tafa'ala nahu ihtasamu ya wa takhasamu. Antum takhasamu. Takhasamu. Ana takhasamu. Ikhtasamu ikhtasamu dengan takhasamu itu lagi awla baik dia kata makna ikhtasama juga adalah saling membuat makna tafa'ala itu saling berlaku maksudnya saling bermusuhan ikhtasama maksudnya saling bermusuhan nampak? Okay, habis seterusnya abang baca abang wa fa'alla bi ziyadati al-hamzati wal lam al-ula aw al-thaniyah nahwu ihmara ihmiraran al-hamra fa huwa lil-mubalaghati boleh jadi wazan ni yang pertama bermakna mubah kalau hamra merah kalau ihmara merah yang sangat boleh lagi wala yakunu illa lazima itu memang makna lazim lah lagi wa khassa bil alwan wal uyub dan khusus dia ia bagi warna dan juga uyub apa maksud uyub kaiban benda-benda jelek-jelek ada pada manusia ni okey lagi wa thalithu ma kana madhihi ala sittati ahrufin mithlu istaf'ala lahu istakhraja oh dia bih tu je okey usalis kan baik jadi kalau kita kata makna uyub apa contoh makna uyub ha araja kan saya araja tapi kalau i'raja kan araja timpang tapi kalau i'raja terlampau timpang boleh mungkin capik sikit kot itu araja capik sikit jadi kalau apa i'raja capik betul capik memang teruk lah hang buat teruk sangat ni i'raja kalau kena amia boleh ke eh
Ramia jadi tahu ni. Ramia apa? Ya, tetapi. Tak boleh lah kita nak nak guna semua sama tak boleh. Ya, raja kan. Okey, yang ketiga apa? Macam mana? Wasalis. Wasalis makana madhiya ala sittati ahruf. Ya, dia ada enam huruf semuanya. Mithlu istaf'ala. Nahu istakhraja istikhrajan. Ya. Waf'ala. Nahu ihmara. Ihmirara. Waf'ala. نحو اعشوشب اعشيشابا وفعول نحو اجلوذ اجلوادا وفعلل نحو اقعنعس اقعنسسا اقعنساسا وفعلل نحو اسلمقا اسلمقاء والقسم الثالث من الأقسام الثلاثة ما كان ماضيه على ستة أحرف وهو ما يكون الزائد فيه ثلاثة أحرف. آه يعني dia panggil mazid yang tambah tiga huruf pula. Maka dia kata lah wazan-wazan apa. Tamam? مثل استفعل. Yeah. بزيادة الهمزة والسين والتاء. Yeah. نحو استخرج استخراجا وهو لطلب أصل الفعل. Ah maka itu طلب الأصل فعلي ya. طلب الأصل الفعلي. Maka apa makna استخرج yang pertama adalah menuntut asal fi'il. Macam contoh istakhraja ambil daripada benda kharaja kan, keluar. Jadi kalau istakhraja menuntut ke keluar, macam masyhur dia ghafara, ghafara dia ampun kan, ampun. Tapi kalau istaghfara menuntut am, menuntut ampun. Boleh faham? Baik. Jadi nahu istakhrajtuhu ay talabtu khurujahu wal isabati syai'i ala sifatin nahu istaghamtuhu. Apa maksud isabah? Isabah mendapati sesuatu itu atas satu sifat. Contoh apa dia? Istazamtuhu. Apa maksud istazamtuhu? Ha, wajadtuhu. Saya dapati dia itu azim. Tapi kalau dalam abniyatu asma, dia sebut apa? Istazama a'taqiduhu aziman. A'taqidu saya i'tiqad. Ada beza tak saya dapati dengan saya i'tiqad? Sama. Ha? Beza pada mana? Cik betul. Ada benda apa? Macam mana? Macam mana? Ha, ada apa? Ada beza tak? Apa saya dapatinya dengan saya yang i'tiqad kan? Kalau dapati, kita panggil benda khariji tu. Benda khariji. Khariji. Apa maksud khariji? Bukan khariji khawarij tu dah. Khariji mesti benda tu wujud pada realiti. Mesti benda tu wujud pada realiti. Tapi kalau saya i'tiqad, tak pasti lagi. Kita kata sama ada i'tiqad itu hanya pada minda dia bercanggah dengan realiti, ataupun kita panggil i'tiqad pada minda dan bertepatan dengan realiti. Boleh? Nah, itu dia panggil apa? Apa beza sedikit lah. Campur sikit dengan ilmu-ilmu mantik dan falsafah. You apa pun saya percaya. Sama. Lepas tak percaya, saya rasa, saya rasa. Saya rasa. Melagi ni merasa-rasa kan. Tapi masalahnya bila tulis, bila tulis kat besi, macam yakin kan gaya tu ni kan. Berlaku sekali-sekali, jahat semua apa semua. Banyak bohong. Kena main macam tu, Melayu ni. Baik lagi bang, je? Walid tahawli. Apa tahawul? Bertukar daripada satu hal kepada satu hal. Contoh nahu istahjar tina. Ha, ai tahawwala ila al-hajariyah. Istahjar tin. Apa maksud tin? Tin tanah. Bukan buah ke? Buah. Tin. Okey, aku buah. Roman yakin macam kan? Tin ni buah jadi batu. Bukan dia tahan lama sangat ni. Nanti batu tanah-tanah kan? Tanah menjadi batu. Boleh? Okay, lagi? وَيَكُنُ بِمَعْنَا فَعَلَ نَحُوْ قَرَّ وَاسْتَقَرَّ. Oh, maksudnya mazid sama dengan sulasi. Mazid sama dengan apa? Sulasi. Kalau contoh kita sebut qarra pun tetap, istaqarra pun tetap, tak ada makna tambahan. Boleh? Lagi? وَقِيلَ إِنَّهُ لِلطَّلَبُ كَأَنَّهُ يَطْلُبُ الْقَرَارَ مِنْ نَفْسِهِ. Aqil, dikatakan. Pendapat dia apa ni? Pendapat lain lah. Bahawa dia juga membawa maksud tolak. Apa tolak? Meminta. Macam contoh, istaqara tetap. Tapi kalau istaqara, meminta untuk menetap. Meminta untuk apa? Menetap.
Jadi kira ada dua pendapat lah situ. Sama ada qarra istaqarra sama makna, ataupun qarra masih lagi makna dia yang asli, iaitu apa? Menetap. Istaqarra menuntut untuk mana? Menetap. Boleh? Baik, seterusnya wa fa'ala min ziyadatil hamzati wal alifi wal lam. Ya. Nahwu ihmara, ihmiraran. Wa hukmuhu hukmu ihmara. Ya. Illa anna mubalaghata fihi zaidah. Maksudnya ihmara lagi melam melampau. Jadi kalau ihmara tak ada alif, kuang sikit. Kuang sikit. Kata dia wata'ala bi ziyadati alhamzati walwawi wa ihda alainain. Ha, maksudnya dia tambah alif dia bagi hamzah alif apa? Hamzah maksura. Hamzah maksura pula. Hamzah apa? Hamzah wasal tambah waw, kemudian dia tambah apa lagi? Ain, digandakan sekali lagi ain. Macam mana? Nahu ya shaw shaba. Ha, ya shaw shaba. Kan? Digandakan lagi apa? Shin, dan dia letakkan di tengah antara dua shin itu waw, dan ditambah hamzah waw. Hamzah wasal. Ya shaw shaba. Ya shishaban. Ya shishaban. Ya kasura mushbuha. Apa sebab ushbu? Ushbu apa? Rumput. Ushbu apa? Rumput. Wahiwa? Wahuwa lilmubalagha. Shishaban maksudnya melampau-lampau banyak rumput di tempat itu. Okey lagi? Wa fi ba'di nusakhi waf'awwala. Ha? Is if awwala. أولاً، yeah. نحو إجلودا إجلوادا، وهو بزيادة الهمزة والواوين، أي مضى في السير وأسرع وأسرع. ها، maksudnya apa dia? If إجلوذا ملامحولا ملامحولا. أنتو سكلي كي baca؟ أنا تدا سكلي كي. وفي بعض النسخ وف أولاً، نحو إجلودا إجلوادا. لي؟ استوى هو بزيادة الهمزة والواوين. Yeah. أي مضى في السير وأسرع. أون تدا. خديت. وما نجح. بهاي دارو من هاشي. دارو لابد. وبيهاشي هذا. وفي نانية وفي بعض النسخ. إفعولا نحو إجلا وذا. هذا بهم السير وهذا. أو يعني. Okey, apa macam tu? Waba. وفي بعض النسخ وفعولا. Okey. نحو إجلودا. إجلوادا. Yeah. وهو ها. بزيادة الهمزة. Okey. والواوين. Okey, lagi ردو. أي. مضى في السير. مضى في السير. يعني تدا. وأسرع. وأسرع. Apa maksud dia? Berlalu pada berjalan dan la berlaju cepatkan langkah dia. Kita dipanggil ijlawaza. Okey lagi wa'an lala bi ziyadatil hamzati wan nuni wa ahdal lamain. Nahwu iq'ansasa. Iq'ansasa. Iq'ansasan. Iq'insasan. Iq'insasan. Ay khalafa wa raja'a. Askri khalafa ورجع خرج ابو سو خلف ورجع ها خلف yeah. خلف خلف دي terlewat dan dia pulang dan dia pun pulang. Maksudnya khalaf ni bukan dia membelakang membelakang dan pulang, dia pulang kita pergi berundur dan pulang. Ansasa itulah berundur dan pulang, berundur dan pulang. Zubir pendak tu. Program apa? Sekolah ni apa? Hari cuti-cuti program sekolah pula ni. Macam-macam sekolah ni. Ni si program sekolah tu kan? Program. Okay, baik. Habis tu qala Abu Amr. Qala Abu Amr sa'altu al-Asma'i. Asma'i. Asma'i ni masyhur ya. Ana murid masyhur. فقال هكذا فقدم بطنه وأخر صدره. بولده قدم بطنه وأخر صدره. هذه بركان بركان itu jadi dulu ada apa tu ada kalau apa berundu tapi undu cakap ni ah gitu itu ikan ansasa. Ha, ikan ansasa beli ya beli makanan kan.
ni kalam siapa ni? As jadi makna secara umumnya berundur pulang kan? Berundur pulang, tapi ni undur lain pula. Dia kena detail ke undur macam mana tu? Undur macam pucuk-pucuk kan? Baik, habis lagi wafa'ala biziyadati alhamzati wal nun wal alif nahwu islamqa islamqa'an ay nama ala dhahri wa waqa ala qafa tidur terlentang lagi wal baban al akhiran min al mulhaqati bi ihranja ada bab maksudnya bab yang dua terakhir mana bab dua terakhir mana bab dua terakhir if an Lala dengan if Alla If Alla dengan if Allala maka dia itu dibagi mulhaq. Apa maksud mulhaq tu? Dipersamakan dengan Ba-ba-ba Ihranjama Ihranjama apa dia? Ba-ba Ruba'i ba Ruba'i mazid dengan dua hu Dua huruf Ruba'i mazid dengan dua Dua huruf Kata dia Fala wajah Li Nazmihima Bukan silki Fi silki ma terpadam Wakada tafa'ala wa tafa'ala minal mulhaqati bitadahraja Wal musannifu lam yufarat baina dalik Apa maksud dia? Dia kata sepatutnya dua bab yang tu guru sebut tadi Kan kita nak cerita sini apa sulasi ma Sulasi mazi betul Sekarang ni tu guru dia cerita apa dia? Apa dia? Dia tercampur aduk berkenaan dengan apa? Ha. Atas wazan if'alla dengan if'allala kan? If'allala. Maka itu sepatutnya adalah dipanggil mulhaq bi ihran. Bi ihran jama'. Ihran jama' adalah dipanggil ruba'i mazid. Ruba'i apa? Ruba'i mazid bi harfain. Maka kita kata bila tubuh dia tak bezakan, maka sepatutnya lah kita kata tubuh bezakan dengan disebut pada bab ruba'i ma, ruba'i mazid. Boleh faham? Itu maksud kalam musannif rahimahullah. وَكَذَا تَفَعَلَ وَكَذَا تَفَعَلَ وَتَفَعَلَ مِنَ الْمُلْحَقَاتِ بِتَدَحْرَجَةٍ seperti juga lah تَفَعَلَ dengan تَفَعَلَ dia dipanggil mulhaqat dengan apa? تَدَحْرَجَ juga baik maka itu dia kata apa sepatutnya disebutkan pada bab apa? Ruba'i mazid bi harf bi harfain mazid bi harfain baik silki macam ni macam apa? Silki So, model kan ramai guna pakai silki lah, bahasa Arab. Silki ni, asalnya makna dia kan kita ada untai-untaian apa? Untai rantai mutiara kan? Yang benang tu kan? Itu dia silki. Silki tu kita panggil... Aliran. Ataupun... tempat ni itu aliran dan tempat macam selalu dalam kalau karangan-karangan sedap ni kita sebut kan orang ni terlibat terjun dalam kancah politik dia kata in kharata fi silki siyasa itu dia punya ayat dia in kharata fi silki siyasa jadi dia terjun dalam aliran ni kecipung apa kecipung macam main air macam main air in kharata fi silki as-siyasa itu baju ayat sedap tu bukan in harafa lah bukan in harafa boleh juga in harafa tak kisah ihran jama' ni apa maksud tadi? Ihran jama' apa dia terhimpun ihran jama' maksud terhimpun okey baik bertaksil ni kalau kaya pun haluan pun kira taksil kan color eh dah bukan color dia lazim kan lazim benda-benda color-color ni nak menunjukkan seorang tu punya sifat color menunjukkan seorang tu punya sifat ain dia lazim dia bukan apa mutaaddi benda yang taksir mutaaddi benda taksir mutaaddi mutaaddi tadi set sekarang anda yang anda lari rubai dia mulhaq dengan rubai mazid bi harfi boleh? Itu sepatutnya kan kita tengok kita dalam Abiyatul Asma kita tengok benda ni dilas kan yang if'an lala if'an lali dia panggil benda yang las belakang dia panggil mulhaq bi ruba'i mulhaq bi ihran bi ihran jama' boleh ya? Siapa dia sebut ihran jama'
Apa dia mula api? Ihram jamak. Dia punya sebutan sama. If'al lala, if'al lala. Boleh? Habis. Seterusnya baru dia sebut ruba'i ma, ruba'i mazi. Sebut dia ruba'i mazi. Maka ruba'i mazi, baca Zubair. Ruba'i. Ya. Awzan ruba'i mazi fihi. Wa amma ruba'i mazi fihi. Dia kata, as-silku lil-lu'lu'i. Betul cerita lah isti'arah tu, takhiliyah lah, apa cerita ya lah. Baik. Silki lulu tu dah apa? Benang-benang yang menyambung ya. Okey, nombor. Baik, sekali lagi baca wa amma ruba'iyul mazid fihi fa amsilatu thalathatun. Ya. Afa'ala la katadakhraja tadakhruja. Wa af'ala la kahran jama yahrim jama. Ya. Waf'ala la ka sya'arrahu iqsha'arrahu. Wa amma ruba'iyul mazid fihi fa amsilatu ay akhirnya tubuh bihukm al-istiqra. Ah, bi-istiqra saya daripada kajian tatabbu' setiap juz'iyat daripada kalimah Arab lah. Boleh lagi? Ada tiga je rubai mazi, ada tiga saja. Pertama apa dia? Tafa'lala. Daripada contoh bi ziyadati ta'i tadakhraja tadakhruja. Ummat lamuhu farqan bainahu wa bain fi'lihi wa yulhaqu bihi nahwu jalbaba ay lubsul jilbaba. Bukan labisa jilbaba. Baik, dia kata yang contoh seterusnya adalah apa? Tadah roja kan? Apa tadah roja? Tergolek. Tadah roja maksudnya apa? Tergolek. Tajal baba, apa tajal baba? Memakai jilbab. Jadi, tajal baba mulhaq dengan tadah roja. Kan kita sebut bahawa mulhaq adalah ziyadah yang ditambah pada kalimat tetapi bukan ada gharat maknawi. Dia tak ada dipanggil nak ada makna tambahan. Hanya dipanggil gharat lafzi. Apa itu gharat lafzi? Memang ikut dia nak tambah. Boleh faham? Baik. Tajal baba itu memakai jilbab. Tajau roba, apa itu tajau roba? Memakai apa? Jauh roba. Jadi kalau ni, Syekh Fatani dia kata, apa, tajau roba bukan mulhaq. Dia kata bukan mulhaq. Kajian. Tajau roba ni maksud dia? Memakai stokin. Makai stokin? Ya. Tajau roba. Membuat tanda tak kasi stokin ke? Pan. Gandung. Mesti pakai slipper ni. Slipper. Boleh berkena kaji lah kata dia. Kata kaji dia boleh. Baik, kalau Hasyah ni dia ada tahqiq ni. Tak apa, cuba tengok ni. Okay, soalnya tafai. Tafai haqa. Apa tafai haqa? Tafai haqa ay aksaru fi kalamihi. Aksaru fi kalamihi. Itu dia banyak cakap. Satu ni apa? Nabi sebut apa? Halakal mutafaiqihun. Wasak lah orang yang banyak cakap. Banyak cakap. Mutafaiqihun. Ada syekh apa? Syekh Hasan Hito dia tulis kitab apa? Muttafaq bukan mutafaihiqun. Mutafaihiqun. Iaitu nak dia bukan orang ni duk kata depa ni mustahid. Itu syekh bukan apa bukan mustahid, bukan mutafaqih hatta bukan mutafaqih. Tapi mutafaihiqun ni orang yang banyak bercakap. Ini sembang. Boleh? Lagi? Tarah waka. Ya. Ai tabakh taro wa tamaskana. Apa maksud tarah waka? Tabakh tar ni. Bukan bagi sombong. Bongkak. Biasa asal katanya asal.
Tabakhtar dah memang sebut tabakhtar. Cuma asal cerita dia Aisyah tu ada cerita dia. Mari hilang dulu. Tabakhtar. Tamaskan wa tama. Tamaskan. Ya Allah. Okey. Kata sini qallaqani wa yanbaghi an ya'lama an tahqiqa lil-hafiz tajarrabah innama huwa bitakrari الباء كذلك مبتدا هجاء الحق كذلك مسكنا ايتها لك تتا cerita kita bagi asal dia apa riba tabakhtara mungkin bakhtara kan saya apa baba khoro saya ba khoro dia tambahkan apa ta bakhta dia boleh tambah ta dua kali ta boleh baik seterusnya tamaskana apa tamaskana ai zullu zulul maskana maksudnya menzahirkan kehinaan dan miskin. Zilu ada lu ana lupa mana dia. Beza zilu dengan zulu ada beza beza. Ada itu ada kita boleh jumpa tu. Ada kita cari kamu zilu. Boleh? Kita boleh kita tengok balik insya-Allah. Kemudian dia kata wal maskanah itu apa maksud maskanah menunjukkan miskin menzahirkan kemiskinan baik habis ini Quran tu memang masa miskin juga wal maskanah tu wal maskanah hina hina lah miskin hina miskin hina miskin hina betul apa apa cerita ayat kuala wal maskanah tu wal maskanah tu ni orang ni lah ha ni orang Bani Israel kan alihmu zillu kan? Zilla wa maskanah adalah kehinaan. Kehinaan. Tapi ada ada beza tu kita jumpa tu. Zillu. Kita check balik lah. InsyaAllah. Baik. Okay, seterusnya. Waf'an lala bi ziyadatil hamzati wa nuni. Jika ihran jama, ay izdahama. Apa maksud izdahama? Jam. Jam. Izdahama jam. Tapi satu lagi maksudnya ijtama'a yang disebut ni. Terhimpun. Ter terhimpun. Okay. Macam mana dia kata? Seterusnya ihran ihran jaman. Ihran jaman. Yuqalu harjamtu. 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 Harjamtu ibila. Ya. Fahran jamat. Ai? Ai? Ai raddatu ba'daha ila ba'd fartaddat. Rad apa? Raddatu saya kumpulkan setengah dengan setengah yang lain fartaddat maka kembalilah ia terkumpul itu maksudnya kembali ia terkumpul okay, lagi wayul haqu bihi nahmu okey yuqa'an sasa waslan qa wala yajuz idgham wa i'lalu fi mulhaq ya karenahu yajib an yakuna mithlan an yakuna mithlan mulhaq bihi lafzan wal farqu baina baina babai baina babai iqan sasa wa rajama annahu yajib fil awwal takrir al-lam duna al-thani takrir al-lam duna al-thani baik jangan di situ dia kata wa yulhaqu bi sayyid ilhaqan dengan atawazan apa ihran jama adalah apa iqan sasa dengan islan qa. Dia kata, tak boleh untuk idgham. Apa maksud idgham? Masukkan huruf ke huruf yang lain. Kan kita sebut kaedah idgham. Kalau dua huruf mutajanisain sama, sasa kan, sasa. Maka mesti digabungkan dua-dua sekali. Iq'an, iq'an. Saya nak sebut tu. Baik, memang kita bagi asalnya kaedah macam tu. Bila sin ada dua yang sama, maka wajib idgham. Maka dia kata di sini tak boleh idgham sebab apa? Kita nak ilhaq. Kita nak apa? Nak ilhaq. Kalau kita idghamkan buat benda contoh hazafkan di depan, hazafkan apa? Apa sukun kita sukunkan sin yang pertama dan kita gabungkan, dia bunyi tak sama. Bunyi tak sama. Boleh? Maka kita tujuan ilhaq nak bagi bunyi sama. Boleh? Kemudian dia kata i'lal. Apa maksud i'lal? Itu kita perubahkan apa dia alif dia tu perubahkan harf ilah contoh apa islan qa kan islan qa maka dia kata tak boleh juga kita buat ya lal selepasnya habis
Tak boleh, tukarkan haraf illah. Tukarkan haraf, haraf illah dia. Baik. Kadang-kadang pada mulhaq, pada kalimat yang kita mulhaqkan dengan bab itu, li'annahu kerana ia wajib semisal dengan mulhaq bih. Maksudnya semisal sama dengan barang yang nak diserupakan tadi, yang ditempelkan dengannya tadi. Lafzan, dari segi lah, dari segi lafaz. Walfarku, beza pula antara bab, dua bab, bahawa iqansasa dengan apa? Ihran jama' bahawasanya wajib pada awal iaitu iqansasa takrirul lam, itu diulangkan bahawa lam dunasani tidak berlaku pada ihran, ihran jama'. Boleh? Jadi iqansasa tu asalnya apa? Asalnya kita bagi harjama kan? Harjama, apa yang ditambah itu harjama? Harjama alif dan nun kan? Maksudnya alif dan nun. Tapi ini ditambah apa? Alif nun ditambah lagi sin. Ditambah apa? Sin. Itu digandakan lam yang terakhir. Boleh? Baik. Selanjutnya waf apa? Waf a lalla. Okay, baca. Waf Tapi kalau qash'ara, qash'ara bulu meremang biasalah. Tapi kalau iq, apa dia? Iq syi'rara, meremang melampau lah, meremang dia. Mungkin hantu lagi besar lah kan. Macam Al-Quran kan? Taqsha'iru minhu al-julu. Taqsha'iru minhu al-julu. Habis meremang, habis ke semua kulit. Dia bukan mengupas. Mengupas lain, itu qishr. Qash'ara, qash'ara. Ini apa dia? Qash'ara, qash'ara ni yang saya. Qash'ara. Kupas apa? Qishr. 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 Baik. Seterusnya, macam? Tanbih. Tanbih. Fi taqsimul fi'l. Fi taqsim. Fi taqsimul fi'l. Lepas fi apa? Ini salah. Ha? Salah. Salah? Salah. Menarik. Manuskrip terbaik pun boleh salah ni. Orang balance cuba ni ada kok bagi tamim punya ni. Tak boleh. Tak boleh. Salah-salah ni. Melayu kan. Tanbih. Antum tanbih untuk fi fi'li ya. Taksim. Taksim. Tak ada. Tak ada. Tak kiri ni. Tak kiri mana? Okay. Ini banyak juga ni. Dia bila lain sikit tu sekarang. Pening juga macam ni. Tak apa. Okay. Saya rasa punya. Al-fi'lu imamu ta'adin wa huwa alladhi yata'adda ila al-maf'uli bihi. Ya. Tu boleh bahala. Masyur lah. Senang pergi. Ka'awlika daratu zaidan. Wa isyama aydan waqi'an wa mujawizan. Ya. Tanbihun. الفعل الإمام التعدد وهو أي الفعل الذي يتعدى من الفاعل أي يتجاوز إلى المفعول به كقولك ضربت زيدا تجاوزت بها berpindah فعل tu kepada orang lah malah ini فإن الفعل الذي هو الضرب قد جاوز الفاعل إلى جاوز الفاعل telah melampaui fa'il itu kepada kepada Z. Lagi fad-dawru madfu'un fa inna al-muradu biqawlihi yata'adda ma'nahu al-lawi wa inna ma
قيد المفعول قيد المفعول بقوله مفعولا قيد المفعول بقوله وإنما قيد المفعول بقوله به لأن المتعدي وغيره وغيره سيان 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 بسيان سما سوا سيان Baik, dia nak cerita apa tadi? Boleh faham tadi makna muta'addi. Cuma dia kata faddauru madfu'un. Apa maksud faddauru madfu'un? Dah ada susun. A bahajak kepada B, B yang berada A. So apa dia kata? Ada berapa kalimat yang tak ada disebut di sini? Ada berapa kalimat yang tak ada? Ha? Pertama dia kata apa muta'addi wahuwa ma yata'adda. Nampak? Muta'addi huwa ma yang tak ada. Ha, cakap macam mana ni? Muta'addi itulah apa yang bermuta'addi. yang bermuta'addi. Jadi macam daur jebeli lah. Tak. Potong daur dengan apa dia? Makna yang kedua iaitu yang tak ada tu makna lughawi. Bukan makna istilahi. Tapi kalau kita kehendaki makna yang tak ada dengan yang pertama dengan yang tak ada yang kedua, makna yang sama bakal baru berlaku daur. Ha, cuma dia kata bahawa apa? Yang tak ada yang disebut pada definisi itu bukan makna istilahi tapi makna lughawi. Itu je tak apa pun. Fa dawru marfu'un. Okey. Lagi di anna al-mutahaddi wa ghayruhu siyan fi nasbi ma 'ada al-maf'ul bihi. Baik, ni dia kata masalah kenapa disebut maf'ul bihi, kenapa dia tak sebut maf'ul saja? Dia faham? Dia letakkan maf'ul itu selepas dia dengan tambahan kalimat bihi, ya? Dengan kalimat apa? Bihi. Sebab apa? Nak bezakan dengan maf'ul yang lain. Nak bezakan dengan maf'ul yang apa? Yang lain. Dia ada maf'ul yang kena dipanggil maf'ul bi. Tapi maf'ul yang menunjukkan kerana maf'ul dia asli. Maf'ul yang menunjukkan bersama-sama maf'ul ma'ahu. Boleh faham? Maf'ul banyak kan? Maf'ul yang menunjukkan masa dan juga tempat? Maf'ul fi. Maf'ul apa? Maf'ul fi. Jadi letakkan bihi itu untuk menunjukkan maf'ul yang ke? Yang kena. Oh. Itu maksud dia. Kemudian dia kata, وَغَيْرُ سِيَنْ فِي نَسْبِي. Lepas tu dia sebut, وَإِنَّمَا قَيَّدَ الْمَفْعُولَ بِقَوْلِهِ. Hanya sahaja, Tok Guru menambah kalimat selepas maf'ul itu dengan katanya bihi. Boleh? Kerana muta'addi وَغَيْرُهُ sian, kerana muta'addi dan selainnya itu sama. Fi nasbi ma ada maf'uli bihi, pada menasabkan kecuali maf'uli bihi. Dia kata apa? Kerana kalau contoh apa dia fi'il yang muta'addi dengan lazim kan, kalau kita kata ada dipanggil maf'ul yang menunjukkan sebab, adakah fi'il lazim boleh untuk kita datangkan maf'ul li'ajli? Boleh tak? Boleh. Adakah fi'il muta'addi boleh untuk kita datangkan maf'ul li'ajli? Boleh. Tapi yang beza adalah muta'addi dengan lazim adalah segi maf'ul bih sahaja. Macam contohlah sebenarnya, qama Muhammadun. Qama lazim ke muta'addi? Kita datangkan maf'ul li'ajli. Ha, ijlalan li'mu'allimin. Boleh. Lepas tu kita datangkan satu lagi apa dia? Muta'addi. Darabtu Muhammadan ijlalan li'mu'allimin. Boleh tak? Boleh. Contoh lah yang kan. Boleh tak? Boleh. Dulu boleh. Boleh. Ha, jadi kita panggil pada menasabkan maf'ul li'ajlihi, fi'il tu tak kira fi'il lazim ataupun fi'il muta'ad muta'adi. Tapi pada menasabkan maf'ul li'bihi, maka hanya satu saja fi'il yang boleh, itu fi'il muta'ad muta'adi. Boleh tu maksud dia. Okay, lagi? Nahu ijtama'al qawm wal amira. Nah, wal amira ini contoh apa? Wal amira contoh apa? Maful apa? Maful ma. Wa tu wa apa? Wa ma. Lagi ijtama' al-qaum wal amira yawm al-jum'ah fi as-suq ijtima'an ta'diban li Zaid. Atu dia. Ada apa maful ni? Ha? Apa dia? Wal amira maful apa? Ma. Yawm maful fi ijtima'an apa apa maful mutlaq apa maful mutlaq ta'diban Zaidin maful li'ajlihi. Boleh maksudnya
kita kata ijtama'a fi'il lazim, tetapi dialah menjadi amil nasab bagi sekalian maf'ul tadi. Boleh faham? Wal amir wa tu apa? Wa ma'iyah. Wa ma'iyah. Boleh? Tapi boleh tak kita sebut wa atau boleh? Ya. Tapi dia nak cerita, tak jadilah nak cerita maf'ul ma'ah ni kalau kita jadi waw wa ataf. Jadi waw wa ma'iyah lah sini. Okey, boleh? Lagi? ولا يعترض ولا يعترض ولا يعترض بنحو ما ضربت زيدا لأن الفعل إن أريد به الذي هو ضربت فهو قد تعدى إلى المفعول به بنحو ضربت زيدا وإن أريد به لفظ الفاعل والمفعول فهذا مرفوع بلا خفاء. بعدين قلت أبدا كان كده قلت متعدي فعل بقى متعدي iaitu yang berpindah fi'ilnya kepada apa? Maf'ulun bihi tu. Yang berpindah fi'ilnya kepada maf'ulun bihi. Tapi kalau tu dia, kalau pada lafaz isbat, itu ayat positif. Contoh apa? Saya pukul Z. Boleh? Memang nampak lah. Maksudnya memang berlaku lah berpindahnya pukul tu kepada Z. Tapi kalau saya tak pukul Z? Tak. Berpindah lah. Pukul tu? Tak pindah. Tak pindah lah. Nampak lah. Itu isu dia. Boleh? Lepas tu dia kata dari situ wala yu'tarab. Tapi han jangan guna hujah tu. Dia kata han jangan apa? Guna hujah tu untuk menafikan makna isu mutaaddi ni. Seperti contoh apa? Ma darabtu Zaidan. Kita kata Zaidan masih lagi maf'ulun bi. Kita kata Zaidan masih lagi maf'ulun bi walaupun ayat tu ayat manafi. Kerana apa? Li'anna al-fi'la in urida bihi lafzahu. Jikalau dikehendaki dengan itu lafzahu, lafaz dia. Allazi huwa darabtu fahuwa qad yata'adda ila maf'uli bihi. Maka kita tengok hanya pada apa? Lafaz dia saja. Maka kita kata secara lafaznya berhajat kepada maf'ulun bihi. Sama ada realiti kena kata kena itu cerita lain lah. Itu cerita cerita lain. Boleh faham? Itu maksud dia. Kemudian dia kata fahuwa qad yata'adda ila maf'uli bihi, maka ia terkadang bapa berlakunya berpindahnya perbuatan itu kepada maf'uli bihi fi nahwi, seperti contoh darabtu Zaidan, wa in urida lafzal fa'il, dan kalau dikehendaki lafaz fa'il dan juga maf'ul, fa hadza madfu'un bila khafa, maka ia tertolak tanpa sembunyi lagi. Ha, apa maksud dia? Kalau kita kata dikehendaki dengan ta'diyah adalah kita bayangkan memang berlaku perbuatan daripada fa'il kepada maf'ul bih, mana boleh macam tu? Mana boleh apa? Mana boleh macam tu? Tapi kita nak sebut bahawa isu apa? Lafaz. Lafaz boleh untuk dia bahawa apa? Berlaku pada maf'ul bih ataupun tidak. Berlaku pada maf'ul bih ataupun tidak. Kita tak tengok sama ada berlaku ataupun tidak dalam realiti. Boleh faham? Itu yang dipanggil maksud kalam musannif rahimahullah. Satu dalam hasyiah ini dia sebut alladhani la yata'aqalu ma'na hadzal fi'l illa bihima. Maksudnya tak perlu pun bila kita sebut mutaaddi bahawa mesti wajib kita bayangkan memang berpindah betul. Apa dia? Perbuatan fi'il kepada apa? Kepada maf'ul bih. Nah, tak perlu pun kita sampai berhajat sampai tahap tu. Dah. Hanya berhajat kita kata apa? Bahawa apa kita sebut? Fi'il itu berapa apa mutaaddi. Fa'il itu apa? Mutaaddi. Sama ada betul-betul berlaku realiti ataupun ti ataupun tidak. Bila apa itu? Itu makna dia. Wa yusamma aidan wa yusamma aidan ay al-mutaaddi waqi'an wa'ihi 'ala al-maf'ul bihi. Bila makna waqi' menimpa kan? Terkena. Okay, lagi wa mujawizan limujawazatihi al-fa'ila bila bi khilaf al-lazim. Apa maksud mujawiz? Berpindah. Melangkawi fa'il berbeza dengan lazim, maka lazim tidak melangkawi fi'ilnya itu daripada daripada fa'il. Boleh faham? Okey, lagi wa imma ghair mutaaddi. Okey, wa imma ghair mutaaddi, kita rehat dulu sampai pukul 12. Ambil makan-makan, ambil time dulu. Nampak penat semua ni.